أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه موالا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الفاتحه الى حضرة النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم واصحاب الكرام ثم الى صاحب المؤلف الكتاب الاذكار الاذكار للامام زكريا شرف النواوي رحمه الله تعالى وصاحب مترجم هذا الكتاب شيخنا واستاذنا ومربينا الحبيب عمر الحبيب احمد بن محمد بن صميت ان الله يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين. ويفقهنا وإياكم في الدين وعلام النوى أصلفنا الصالح <coughs> وعلام نوى شيخنا ومربينا سيد الإمام الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعا إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه اللهم ارزقنا يا ربي فحم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين مسلمين المسلمات برا جماعة يندي رحمة الله سبحانه وتعالى الحمد لله برشكر الله سبحانه وتعالى kita dapat berjumpa dalam keadaan sehat walafiah dan mohon maaf hari ini uh, agak lambat sikit saya mula biasanya saya mula 7.45 tapi ini dah jam 8 dah para jemaah sekalian mohon mohon maaf lambat sikit ya jadi untuk tidak membuang masa mari sama-sama kita langsung mulakan pengajian kita Kita masih lagi membicarakan bab yang pertama di dalam kitab Al-Azkar yang disebut dengan kita, yang mana bab tersebut dinamakan ikhlas dan niat baik dalam segala amalan. Dan telah pun kita baca bab ini maka sampailah kita kepada bagi yang mempunyai terjemahan kitab Al-Azkar ini, ya cetakan pustaka nasional yang diterjemahkan oleh almarhum Al Habib Ahmad bin Muhammad bin Sumit boleh buka muka surat 24 diperjelaskan ya kita sambung daripada uh, pembacaan uh, pada pada hari uh, Isnin yang lalu ini adalah hadis sahih hadis sahih bagaimana hadis sahih yang mana diperjelaskan hadisnya iaitu innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa faman kanat hijratuhu ilallahi fahi ilallahi wa rasulihi. fahi hijratuhu ilallahi wa rasulihi. wa man kanat hijratuhu ila dunia yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilaih itu hadisnya para jemaah sekalian ya maka diperjelaskan maksud daripada hadis tersebut sesungguhnya semua perbuatan itu mestilah dengan niat dan sesungguhnya setiap amalan manusia itu dikira apa yang diniatkan wa innamal likulli imrin ma nawaa katanya Famankan barang siapa hijrahnya diniatkan kepada Allah dan Rasulnya maka hijrahnya diniatkan maka hijrahnya diniatkan kepada Allah dan Rasulnya dan barang siapa hijrahnya diniatkan kepada dunia yang hendak dicapainya atau kepada wanita yang hendak dinikahinya maka hijrahnya itu adalah kepada apa yang diniatkan hijrah itu kepadanya Hadis ini telah pun sama-sama saya jelaskan, ya telah pun saya jelaskan dan telah pun saya kongsi maklumat berkenaan tentang hadis ini. Jadi untuk kita jimat masa kita kita lihat apa yang dikatakan oleh Imam An-Nawawi RA. taala diperjelaskan, ya. Ini adalah hadis sahih. Ya, hadis sahih katanya. Yang disepakati allazi ittafaqa kesahihannya ya yang mana ia telah disepakati oleh para alim ulama berkenaan tentang sahihnya betulnya hadis ini dan mereka mengaku tentang besar kesannya pada diri setiap orang Islam ia juga adalah salah satu hadis yang terkait dengan liku-liku Islam dan kerana itulah para salaf iaitu para alim ulama yang terdahulu kemudian diikuti para khalaf iaitu para alim ulama terkemudian ya rahimallahu taala sangat gemar membuka tulisan karya mereka dengan hadis ini untuk menunjukkan kepada para pembaca tentang baik niat mereka dan perhatian terhadap maksud hadis yang utama ini ah ha, ya apa makna salaf khalaf para jemaah sekalian salaf adalah ulama-ulama setelah Nabi SAW wafat. Ada juga para alim ulama jelaskan yang dimaksudkan salaf adalah setelah para sahabat-sahabat Nabi wafat. Itu salaf. Ya. Selama 300 tahun pertama Setelah 300 tahun Uh, setelah 300 tahun ya maksud saya 300 tahun pertama tu berarti apa 100 tahun setelah 100 tahun nabi wafat 100 tahun setelah nabi wafat lagi lagi 100 tahun maka dia 300 tahun itu maknanya salaf para jemaah sekalian khalaf adalah terkemudiannya ha begitulah ya begitulah sedikit sebanyak yang dijelaskan oleh para alim ulama diperjelaskan kami meriwa, ya, para alim ulama mereka sangat-sangat apa kerana hadis ini disepakati oleh para alim ulama' tentang sahihnya Maka para alim ulama' sangat-sangat jaga Berkenaan tentang apa Apabila mereka mula untuk mengarang kitab mereka Permulaan daripada keterangan kitab mereka Pasti mereka akan tulis hadis ini Kerana apabila niat seseorang itu betul Maka fa'insyaAllah Seterusnya perjalanannya juga betul Tetapi apabila niat awalnya saja itu sudah tidak betul maka fa insyaallah maka ya, apa maka sangat-sangat bahaya kalau diteruskan ya perbuatannya itu kerana perbuatannya bukan kelillahi taala ha tu dia para jemaah sekalian ya kami meriwayatkan daripada Imam Abu Sa'id Abdul Rahman bin Mahdi rahimallahu taala katanya Barang siapa yang hendak mengarang kitab ilmu pengetahuan, hendaklah dia memulakan dengan hadis ini. Ha, kami meriwayatkan kami ni siapa para jemaah sekalian? Iaitu Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Dan berkata Imam Abu Sulaiman Al-Khattabi rahimahullah adalah orang yang terdahulu dari datuk nenek kita sangat gemar mendahulukan hadis. Segala amalan dengan niat ini di yaitu uh, uh, hadis segala amalan dengan niat ha. ini di hadapan setiap perkara yang dilakukan atau dimulakan dari urusan agama kerana umum keperluan orang yang orang pada niat itu ada pada kesemua jenis perbuatannya. Ah ha. begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah subhanahu wa taala memang. Memang betul para jemaah sekalian ya orang-orang orang-orang terdahulu mereka tidak mereka tidak akan pernah berubah para jemaah sekalian ya mereka tidak akan pernah berubah bagaimana cara uh, ulama-ulama dahulu mereka uh, uh, memulakan karangan kitab mereka begitulah seterusnya dia ya mereka mengikuti jejak langkahnya para alim ulama yang terdahulu satu berita daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma ya saya selalu memperjelaskan Ibnu Abbas berarti apa Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu ya Sayyidina Abdullah bin Abbas Abbas bin Abdul Muttalib. ya Abbas ini pakcik Nabi ya Sayyidina Abdullah bin Abbas Abbas ini pakcik Nabi Abdullah sepupu Nabi sallallahu alaihi wasallam ya diperjelaskan hanya, -hanya setiap orang terdipelihara Allah menurut kadar niatnya ada lain pula berkata hanya senyum manusia itu diberikan balasan menurut niat masing-masing. Ah -masing. ha, ini berarti apa? Para ya Imam Nawawi rahimallahu taala memberi memberi apa memberikan kita a uh, khabar memberikan kita information para jemaah sekalian, hmm. ya. Imam Nawawi keluarkan ulama ini cakap begini, ulama ini cakap begini, ulama ulama ni cakap begini kerana apa? Mereka semua menjelaskan hadis yang mana telah kita dengar bersama tadi innamal a'malu binniyat. Bagaimana caranya? Ha, maka mereka jelaskan para jemaah sekalian. Ya. Berarti maksud saya mereka jelaskan tu. Ya mereka mereka syarahkan, mereka explainkan apa itu uh, maksud daripada hadis tersebut. Kami meriwayatkan daripada tuan yang mulia Abu Ali Al-Fudail bin Iyad rahimahullah. Naam. Ya, Imam Abu Ali Al apa Imam Fudail bin Iyad rahimahullah taala. Naam. Seorang seorang ulama besar para jemaah sekalian, masya-Allah Masya ya. Seorang ulama besar, sangat-sangat alim masya-Allah. Ya. Beliau kalau tidak silap saya mempunyai sebuah karangan kitab yang memperjelaskan tentang kepribadian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kepribadian Rasulullah SAW sampai sampai uh, kalau tidak silap saya di dalam kitab beliau tersebut beliau menceritakan berkenaan tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam ibaratnya para alim ulama jelaskan apa ibaratnya ap, i, uh, bila beliau berceritakan tentang hal Nabi sallallahu alaihi wasallam ibarat seolah-olah Nabi sallallahu alaihi wasallam tu ada di hadapan beliau nah, ini dari apa dari dari begitu agungnya, ya, memuliakan Nabi saw. Maka begitu juga para para alim ulama, para jemaah sekalian dia. Ya, mereka kalau kupas tentang Nabi saw. Tidak ada full stopnya. Dia tak ada stop para jemaah sekalian. Makin makin dikupas, makin keluar. Makin dikupas, makin keluar. Makin dikupas, makin makin keluar. Masya Allah, la ilaha illallah. Hmm, la ilaha illallah. Kami meriwayatkan daripada Tuan Yang Mulia Abu Ali Al-Fudail bin Iyad Rahimahullah berkatanya, Meninggalkan amalan kerana manusia adalah riak dan membuat amalan kerana manusia pula adalah syirik. Maka ikhlas sajalah yang dapat selamatkanmu oleh Allah daripada keduanya. Ha. Meninggalkan amalan kerana manusia adalah riak. Ha. Ini ini kalam ulama tasawuf para jemaah sekalian dia sangat-sangat dalam ni. Meninggalkan amalan kerana manusia itu artinya riak sombong para jemaah sekalian. Riak bagaimana? Sombong, sombong. Bagaimana? Ya sombong kepada Allah. <laughs> ya. Dan membuat amalan kerana manusia syirik. Kenapa dijelaskan syirik? Sesuatu, se sebenarnya membuat amalan iaitu kita beramal ibadah seharusnya lillahi ta'ala. Kenapa? Kenapa mesti menunjuk-nunjuk kepada orang? Berarti apa? Bukan lillahi ta'ala. Maka betul apa kata Imam Fudil bin Iyad ini? Syirik. Tak betul. Cara ibadahnya tu tak tak betul. Jadi yang betul satu cara saja. Bagaimana yang betul satu cara ini? Yang betul adalah ikhlas sahaja. Ikhlas saja yang paling betul. Ikhlas ni bagaimana? Ya mukhlis lillah. Ya ikhlas ni bagaimana? Ya bukan kerana manusia dan bukan kerana makhluk. Ya. Tapi dia buat kerana apa? Lillahi ta'ala. Hak kata begitu dia para jemaah sekalian. Dijelaskan, memang tidak wajar kita meninggalkan sesuatu amalan itu kerana manusia. Sebab kalau benar amalan kita untuk Allah, mengapa sampai kita mau meninggalkan kerana manusia? <tuh> La ilaha illallah. Biarkanlah dia melihat, biarlah dia berkata apapun, asalkan hati tetap bersama Allah. Jangan sampai ia terusik sehingga dapat mengubah niat asal di dalam hati. Itu sangat berbahaya sekali. Begitu pula kalau kita membuat sesuatu amalan kerana manusia. Memang kita memang memang kita apa? Memang kita hendakkan ia tahu, tidak cukup Tuhan saja yang tahu kerana tidak dapat pujian. Maka amalan serupa ini ialah amalan yang diiringi oleh sifat syirik yang mana Tuhan tidak akan menerimanya. Sebab itu itu hendaklah kita mengikhlaskan sebab itu hendaklah kita mengikhlaskan segala amalan kita hanya kepada Allah dan dengan yang demikian itu saja kita akan dapat diselamatkan Allah daripada kedua-dua bahaya tadi ah ha, tengok para jemaah yang dirahmati Allah tepat apa kata Imam An-Nawawi rahimallahu taala ya tepat dia beliau memetik kalam daripada Imam Fudail bin Iyad rah rahimallahu taala memang tepat apa yang dijelaskan ha ya senang cakap para jemaah sekalian apa dia ya apa peribahasa Melayu dijelaskan biarlah anjing menggonggong, gunung tidak akan runtuh ha betul tak para jemaah sekalian ya maka begitulah dia apa sahaja orang nak cakap tu biarkan sudah. Ya, biarkan sudah. Ya. Orang nak hina kita, ah, dia mentang-mentang lah, ya, baru balik belajar agama, jadi dia menunjuk lah, ah, ya, begitulah. Ya, mulut mulut manusia kadang-kadang ada saja. Biarkan para jemaah saya, tak perlu untuk kita counter attack balik. Kalau kita counter attack balik, dia akan jadi suatu apa keadaan yang memudaratkan nanti. Jadi bagaimana? Biarkan sudah. Ya, biarkan sudah. Tak perlu untuk kita nak tanya, eh apa tadi awak cakap pasal saya? Oh, jangan sudah. Tak ya, tak ada apa. Tak ada manfaatnya para jemaah sekalian. Ah, ha, begitulah dia. Baik, seterusnya. Itulah kadang-kadang manusia ni dia lebih risaukan manusia komplain. Ya, manusia ni bila dia berbuat, dia berbuat dia buat suatu suatu perkara ya suatu ibadah ke amalan ke dia lebih risau manusia punya komplain daripada Allah punya komplain bayangkan kalau Allah komplain ah eh? awak baca Quran awak berzikir awak aa, awak apa sembahyang ya tahu-tahu dapat khabar berita bahawasanya Allah komplain tentang ibadah awak. macam para jemaah Pernah kita terlintas perkara seperti ini? Hmm. Berkata Imam Al-Harith Al-Muhasibi Rahimallahu Ta'ala. Orang yang benar ialah orang yang tiada peduli kalau hilang penghargaan orang terhadap dirinya demi menjaga kebaikan hatinya. Kemudian dia tidak ingin orang mengambil tahu tentang banyak sedikitnya amalan baiknya tetapi dia tiada pula membenci kalau orang mengambil tahu keburukan amalannya. Ah, ha, tu dia para jemaah sekalian. Ya. Tak perlu untuk kita nak sampai orang tahu berapa banyak amal ibadah kita. Tak perlu. Ya. Kita pula manusia terbalik. Apa dia? suka kalau orang bilang apa oh dia inilah dulu dia tolong aku dia begini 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 tapi kalau orang cakap buruk tentang dia oh dia paling marah tapi ya imam al-haris ni pula ah, bilang apa ya dia akan ambil peduli kalau orang orang cakap buruk tentang dia ya kenapa cakap buruk tentang dia dia apa ya bahkan apa dia tidak akan benci orang tersebut cakap buruk tu kan? sebab apa baru dia tahu keburukan yang ada pada dirinya nah ha. bila dia tahu keburukan yang ada pada dirinya di situlah letak kelemahannya ha. gitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah subhanahu wa taala inilah sikap orang mukmin yang sejati dia terus menjaga hatinya Biar selalu ikhlas kerana mencari keredaan Allah Ta'ala. Dia selalu berkata yang benar. Biar orang lain tidak suka. Asalkan Allah tiada murka kepadanya. Ha, biarlah. Orang tak suka dia tak apa. Yang penting Allah. Allah suka dia. Tak apa. Ya? Ha, biarlah. Manusia benci dia bencilah. Kasaklah. Tak apalah. Yang penting Allah tidak membencinya. Ha, begitulah dia. Ya. Bila dia membuat kebajikan, dia tidak mahu orang tahu sama ada sedikit, apa lagi, apatah lagi. Jika banyak, cukuplah Tuhan saja yang mengetahuinya kerana dia melakukannya kerana Allah. Tetapi jika dia melakukan kejahatan, biar semua orang tahu supaya orang dapat mencelanya atau membencinya supaya dia lekas-lekas dapat bertaubat dan menyesali diri dari perbuatan yang jahat itu. Ah, ha, tepat sekali para jemaah sekalian. Dijelaskan lagi oleh Imam Nawawi daripada Hudhaifa al Mar'ashi rahimahullah katanya ikhlas itu ialah apabila amalan sang hamba itu sama saja pada zahir atau batinnya dan kami meriwayatkan daripada al-imam ustaz abul qasim al-qushairi rahimallahu taala katanya ikhlas itu ialah mengkhususkan ketaatan sepenuh hati terhadap Allah subhanahu wa taala yaitu hendaklah meniatkan ketaatan itu sebagai taqarrub ataupun pendekatan diri kepada Allah subhanahu wa taala tanpa menyekutukan Allah dengan sesuatu yang lain Umpama berpura-pura kepada makhluk atau memancing kepujian daripada manusia ataupun apa saja yang searti dengannya selain takarut kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kadangkala -kadang, manusia ni dia buat suatu amalan yang mana amalan ataupun dia buat suatu apa, perbuatan yang mana perbuatannya itu apa? Kalau dapat pujian daripada manusia okeylah. Tak dapat pujian daripada Allah pun tak apa. Itu bahaya tu para jemaah sekalian. Itu bahaya. Seharusnya kita buat suatu amalan, suatu perkara, suatu perbuatan biar dapat pujian dari Allah Taala. Maksud dapat pujian dari Allah Taala apa? Ya amalan kita ini, perkara yang kita laksanakan ini diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kan ada kadang-kadang manusia tu apa yang dikatakan manusia Semua ikut Manusia tu suruh kita buat salah pun Buat juga salah Ya Langgar hukum Allah pun Langgar lah tak apalah Ya Yang penting Aku hidup tenang Bulan-bulan gaji tetap masuk Hmm La ilaha illallah Takut dengan manusia Dah mirip-mirip pada syirik tu Hati-hati tu Ini dijelaskan Di, eh? Dijelaskan Banyak tak perbuatan manusia seperti ini Zaman sekarang Oh banyak <laughs> Aha, ya? Lebih happy ya? Kalau apa apa Dia lebih tenang Kalau dia dapat pujian daripada Makhluk ya? Seharusnya dia dia dapat pujian daripada Khalik ya tapi dia minta pujian daripada makhluk. Kalau dia dapat pujian daripada makhluk belum tentu Khalik tu akan memujinya. Tapi kalau dia dapat pujian daripada Khalik pasti makhluk pun akan ikut memujinya. Hmm. Kan kita dah pernah baca hadis yang mana Rasulullah SAW memperjelaskan bahawasanya Allah Ta'ala mencintai seseorang tersebut ya, Maka Allah Ta'ala pun apa? Memanggil Malaikat Jibril dan Allah Ta'ala memperjelaskan Yang bahawasanya Allah cinta kepada seseorang tersebut Maka Malaikat Jibril pun apa? Menyeru kepada malaikat ya Allah Taala jelaskan aku cinta kepada hamba aku ini maka engkau pun cintalah kepada hambanya maka malaikat Jibril seru kepada semua malaikat malaikat Jibril jelaskan apa sesungguhnya Allah cinta kepada orang ini dan aku pun mencintai orang ini dan kalian semua cintalah orang ini dan serulah kalian semua oh ini kalau Allah Taala sudah meletakkan kabulnya meletakkan mustajabnya meletakkan mahabbahnya meletakkan rahmatnya Allah Ta'ala kepada seseorang hamba Allah Ta'ala mana dia pergi semua orang terima dia bahkan kalau dia tak dapat datang itulah suatu ibarat seperti apa ibarat seperti apa nama keadaan itu kawasan itu seperti seperti apa seperti jauh daripada rahmatnya Allah Subhanahu wa taala Berkata Tuan Yang Mulia Abu Muhammad Sahil bin Abdullah At-Tustari. Orang-orang yang pintar, orang-orang yang pandai telah meneliti tafsir surah Al-Ikhlas. Dan mereka tiada mendapati selain daripada maksudnya yang yang berikut saja. Iaitu, hendaklah semua gerak-gerinya dan diamnya baik yang rahsia ataupun yang nyata semuanya ditujukan kepada Allah Subhanahu wa taala saja tiada dicampuri dirinya atau hawa nafsunya atau dunianya ha, maksudnya bagaimana orang yang semacam ini tentulah sudah sampai kepada peringkat wali Allah ataupun kekasih Allah tiada dikira dirinya ada di samping Allah Ta'ala. Ketika itu barulah tiada dirasakannya tuntutan hawa nafsu atau keindahan dunia. Kerana dia menganggap dirinya tidak ada iaitu fana. Maka bagaimana dia dapat merasakan kesemua itu? Hmm, tengok para jemaah sekalian. Makna kesimpulan daripada surah Al-Ikhlas yaitu qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad sampai dijelaskan orang yang sampai peringkat ini nilai dia peringkat orang itu adalah kekasih daripada beberapa kekasih-kekasihnya Allah Subhanahu wa ta'ala Haa La ilaha Susah ni kita kita nak sampai eh, pangkat seperti ini. Memang susah para jemaah Tapi kalau diizinkan oleh Allah Ta'ala jadi tak? Ya eh, jadi. Hmm. Dan kami meriwayatkan daripada Al-Ustaz Abu Ali Ad-Daggag. Naam. Rahimallahu Ta'ala. Dia berkata. Ikhlas itu ialah memelihara diri. Agar tiada dilihat oleh orang ramai dan kebenaran pula ialah mensucikan diri daripada daripada tunduk kepada hawa nafsu. Sebab itu seorang yang mukhlis itu tidak ternampak dalam amalannya sifat riak. Begitu pula orang yang benar tiada ternampak pada dirinya sifat ujub atau bangga diri. Ha, tengok. Jadi yang dimaksudkan ikhlas tu bagaimana para jemaah sekalian? memelihara dirinya agar supaya tidak dinampak oleh orang ramai. Berarti kalau dia buat sesuatu, biar orang tak payah tahu. Shh, diam -diam. Ya. Dan dia dan dia dan dia menegakkan kebenaran. Ya, menegakkan kebenaran, maksud menegakkan kebenaran tu apa? Bila dia melak, bila dia melaksanakan suatu kebenaran, dia menegakkan ke kebenaran, maka dengan dia melaksanakan perkara, maka dengan dia dapat me dapat menegakkan kebenaran, dia dapat mensucikan jiwa dan raganya, dan juga bagaimana terselamat dia daripada hawa nafsu yang jahat. Ha, sebab itu, orang yang ibadah seperti inilah yang disebut apa? Mukhlis. Apa itu mukhlis? yaitu mukhlis dia melaks orang yang orang yang dalam keadaan ikhlas itu maksud mukhlis ha tu dia para jemaah sekalian dan daripada Zunnun al-masri rahimallahu taala dia berkata ada tiga tanda yang menjadi alamat ikhlas yaitu menyamakan puji dan cela daripada orang-orang awam. Melupakan melihat amalan ketika beramal. Dan menuntut pahala amalan di akhirat. Ha, ada tiga tanda menjadi alamat ikhlas. Haa. Dia tak heran Maksud menyamakan puji Dengan dengan cela tu apa Dia tak heran Orang nak puji ke Orang nak cela ke Orang tak nak puji ke Orang tak nak cela ke Dia tak heran Maksudnya apa Maksudnya apa ha, Ini dia Orang-orang kekasih-kekasih Allah ni Para jemaah sekalian Orang-orang wali-wali Allah ni Apa jadi dengan dunia pun Apa jadi dengan dunia pun Ya Ya lah Mayubal Dia akan balik pada Allah Ta'ala Dia akan balik pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Apa jadi dengan dunia? Covid Ya, Tetap ibadah dia jalan terus Pengajian dia jalan terus Tak ada kecoh apa-apa pun pada jemaah sekalian Ya Bahkan dia menasihatkan orang Sudah jangan ambil tahu tentang hal dunia ni jalankan tanggungjawab engkau apa yang telah Allah Taala wajibkan ke atas engkau apa yang telah Allah Taala letakkan tanggungjawab ke atas kedua bahu engkau jalankan sudah jangan ambil jangan ambil peduli tentang hal dunia ni sudah jalankan tanggungjawab Allah ada selesai Ya, Allah ada selesai. Begitulah para alim ulama, guru-guru kami begitulah para jemaah sekalian. Awak boleh tengok sendiri ya tiap-tiap hari di Facebooknya Habib Umar bin Hafid guru kami, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala angkat darjat beliau, mudah-mudahan dilindungi beliau, dipelihara beliau ya, panjangkan usia beliau sihat wal afiah insya-Allah. Sampai sekarang ya pengajian beliau baik yang selepas subuh, selepas asar ah ha, seperti nanti ni hari senin malam selasa ya ha, lebih kurang jam uh, time singapura mungkin lebih kurang jam 11.30 malam ke uh, ataupun midnight ke akan mula jalsatul Isnin ya orang ramai datang Habib Umar akan buka al-Quran dia akan dia, dia akan huraikan ayat al-Quran ya seolah-olah so, seperti pengajian tafsir secara umum dia akan huraikan dan orang ramai datang ya sampai apa tak ada pun sibuk-sibuk tentang apa keadaan ah, ha, Sultan so, lah. Ya. Sampai ya ada salah satu daripada ceramah beliau, ya, beliau memperjelaskan apa? Lupakah kalian kepada Al-Quran yang mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala jelaskan, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin." wa nunazzilu minal qur'an dan kami turunkan sebahagian besar daripada ayat-ayat al-quran ma huwa shifa'un yang mana isi kandungan al-quran tersebut adalah obat warahmatun dan rahmat lil mukminin bagi orang-orang yang beriman berarti apa kita ada eh, maksud daripada ayat tersebut kita apa saja urusan dunia kita sudah kita sudah berusaha segala macam maka balik pada Allah taala. Ya. Kita dekat Singapura, kita dah disuruh pakai mask. Dah disuruh pergi injection. Sudah dapat vaksin sudah buang, Sudah balik pada Allah Subhanahu wa taala sudah. Kita orang Islam kita ada Allah. Tak usah pening-pening kepala. Jangan pening-pening kepala. Serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala kita jalankan amanah yang apa Allah Ta'ala perintahkan pada kita. Solat lima waktu. Jangan tak solat. Solat. Jangan cuma setakat kita solat lima waktu. Ba'diyah qabliyahnya laksanakan. Habis solat duduk sekejap jika ada ke atas tika sembahyang. baca. Allahumma antas salam wa minkas salam. Itu doa Nabi SAW sendiri baca. Baca ayatul kursi. Allahu la ilaha illahu alhayul qayyum. Setelah zikir subhanallah 33 kali. Alhamdulillah 33 kali. Allahu akbar 33 kali. Ditutup dengan la ilaha illahu alhayul syarikalah. Sampailah habis lepas tu angkat tangan. Mohon doa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ini dilaksanakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dilaksanakan oleh oleh para sahabat-sahabat, dilaksanakan oleh para alim ulama. Para alim ulama melaksanakan kenapa? Mereka belajar daripada guru-guru mereka. Guru-guru mereka belajar daripada guru-guru mereka. Sampai kepada para sahabat. Sahabat-sahabat melaksanakan. Taib, siapa guru sahabat? para sahabat? Nabi SAW. Selesai. Apa kita nak pening-pening kepala? Nah, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah SWT. Diperjelaskan demikian. Pendapat orang-orang wali Allah ini yang kalau kita sampai dapat menganggap serupa itu, kita juga menjadi kekasih Allah. Kerana ikhlas dalam beramal itu sangat penting sekali. Dan amalan tanpa ikhlas tidak akan diterima Allah. Itu dia. Cuba tiru cara-cara para alim ulama. Sikit-sikit lah tiru. Jangan terus ambil semua. Nanti ambil semua kita yang tak larat. Ha. Ya, tak apalah ustaz, saya nak buat cara Imam Syafi'i lah ustaz. Imam Syafi'i kan kalau kalau solat tahajud kan Qurannya khatam. Ha, jadi apa? Saya pun nak buat lah ustaz solat tahajud Qurannya khatam. Okey. Ya, awak pun buat tahu tahu besok tak buat lagi. Kenapa? Masuk hospital. <laughs> Kenapa masuk hospital? Ya, pingsan. <laughs> Sebab itu ambil sikit-sikit mana yang diamal mana yang kita lihat kita mampu untuk meniru perbuatan para alim ulama itu okey kita ambil sikit-sikit. Ha salah satu daripadanya mungkin kita lihat kalau kita jumpa ya ulama tu dekat luar rumah kita dia kita jumpa ustaz ke kita jumpa orang alim ke bagaimana dia kalau jumpa orang assalamualaikum ha, dia beri salam pada orang nah begitu juga kita jumpa orang eh ah, eh aku tak pernah beri salam dengan orang ah kita ikut assalamualaikum sikit-sikit ha, para jemaah sekalian ah ha, tiru cara-cara para alim ulama begitu jugalah para alim ulama meniru cara-cara ya para alim ulama yang terdahulu sampailah kepada para sahabat-sahabat nabi sampailah kepada nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Diperjelaskan Menyamai puji dengan cela Barangkali dapat ditanggung oleh orang yang cekal hatinya Tetapi melupakan segala amalan yang telah dilakukan Baik sedikit apatah lagi sudah banyak Hanya dapat ditanggung oleh Yang sudah bersih hatinya daripada dunia dan mata benda Dia telah melupakan segala-galanya dari urusan dunia hanya hati dan fikirannya terpaut kepada kecintaan terhadap Allah Dan semua amalannya berupa amalan hamba kepada tuannya Apakah wajar hamba menolak atau menyanyikan suruhan tuannya? Manakala sikap tiada menuntut paha pahala amalan di akhirat Adalah tingkat yang mendatang sesudah tingkat kedua tadi Kerana orang yang menjalankan tugas atau kewajipannya tidak perlu meminta balasan. Kalau diberikan tuan itu adalah sebagai kurnia atau pemberian dan bukan balasan atau ganjaran. Ha, begitulah dia yang dijelaskan oleh Imam An Nawawi Rahimallahu taala. Hmm. Baik kita teruskan sikit para jemaah sekalian ya. Kita teruskan sikit. Hmm. Kita dah nak masuk kepada eh uh, fasal yang baru bab yang baru para jemaah sekalian ya kita teruskan sikit ha, baik kita habiskan bab ni diperjelaskan ya dan kami meriwayatkan daripada Imam Qushairi kami ni siapa iaitu Imam An-Nawawi rahimallahu taala katanya serendah rendah tingkat kebenaran ialah menyamakan amalan yang rahsia dengan amalan yang nyata. Ha, tu dia. Apa maksudnya? Ya ini tiada perlu dia mendedahkan amalan-amalannya yang rahsia. Biarlah amalan itu diketahui oleh Tuhan saja. Tidak perlu orang lain mengetahuinya termasuk dirinya sendiri. Itulah yang dikatakan amal yang ikhlas. Ya ini yang semata-mata kerana Allah. Maksudnya macam mana? Gini para jemaah sekalian kadang kala kita beramal dengan suatu amalan yang mana kita menganggap amalan kita ya orang lain tak ada kita ada amalan ni ya, jadi apa kita mempunyai sangkaan orang tu tak akan dapat amalan macam aku aku punya amalan lagi terer ha padahal para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala Kadang-kadang manusia ni dia suka tau apa? Dia suka amalan dia suka amalan yang mana dia kalau boleh nak suatu amalan yang mana amalan itu orang lain tak ada dia seorang aja yang ada. Ya. Saya pernah dulu ya sedang apa apa nama sedang duduk-duduk ya tahu-tahu sedang duduk dengan kawan-kawan uh, saya sebab kita nampak guru ada salah satu daripada guru-guru kita ni sedang duduk rilek-rilek. Ha, jadi kita pun datang duduk dengan dia. Ya? Kita pun bawakan air, kita pun duduk. Tahu-tahu ya? ha, ada orang datang tanya. Ya? Dia bilang ijazah kalau aku suatu amalan yang mana amalan tersebut orang amalan tersebut akan uh, mendekatkan uh, apa nama? Amalan amalan tersebut akan memberikan aku kesan apabila aku mengamalkannya. Maka guru kita ni tengok pada orang yang tanya. Akhirnya dia bilang apa? Solat lima waktu pada awal waktu dan jangan pernah tinggalkan. Itu amalan paling bagus untuk engkau. Ya, kau minta suatu amalan ya yang mana seperti mana yang kau niatkan tadi kan ha. orang ni jawab lagi tak ada amalan lain ke <laughs> tak ada amalan lain ke maka dijawab boleh guru kami dia. itulah amalan yang Rasulullah terima langsung dari Allah kau nak satu amalan special kan ha nah, ini dia yang mana Rasulullah terima langsung daripada Allah Subhanahu wa taala dalam peristiwa Isra dan Mi'raj Solat lima waktu Key everything Kunci ke segala-galanya Lima waktu tak nak solat Daripada sahil At-Tustari rahimallahu ta'ala katanya Tidak akan mencium bau kebenaran seorang hamba Yang bermuka-muka dengan dirinya Atau dengan orang ramai Berarti apa? Dia tidak akan dapat merasakan manfaat amal ibadah tersebut kalau dia melaksanakan amalan ataupun ibadah tersebut ya kerana apa bermuka-muka ya bangga dengan amalannya riak dengan amalannya sebenarnya kata-kata tokoh ya kata-kata para alim ulama di dalam permasalahan ini tidak terhitung banyaknya Ha, ini ni tadi semua disebutkan oleh Imam Nawawi ni. Ini semua ulama-ulama ada sebahagian daripada ulama-ulama yang Imam Nawawi petik menjelaskan tentang hadis innamal a'malu binniyat. Ya. Tetapi apa yang sudah saya sebutkan iaitu Imam Nawawi sebutkan memadailah buat orang-orang yang mendapat taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Tengok Imam Nawawi doakan kita mudah-mudahan kita mendapat taufik. Ha, ah, tu dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Baik. Sampailah kita kepada fasal seterusnya yang memperjelaskan tentang apa? Fasal yang memperjelaskan tentang apa nama kelebihan setengah setengah amalan ataupun disebut dengan fadailul a'mal yang mana kita dah sampai daripada bab ni dan selesailah kita pada bab yang memperjelaskan tentang hadis tersebut wallahu a'lam bissawab selesailah kita ya insyaallah nanti uh, minggu depan hari isnin kita akan sambung kembali bab ini insyaallah hmm. <coughs> لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم سيدنا سنين مالك الطقس أن عسكريا الفاتحة أن الله يعفو عنا وعن والدينا وعن أولادنا وعن مشايخنا وعن معلمينا أهل الحقوق علينا وعن جميع المسلمين وأن الله يرزقنا الفتوح والمنوح والرسوخ وصلاح الجسر والروح وتوبة النسوخ وأن الله يرزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزي والزلل، وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر الذنوبنا ويذهب عنا غيظ قلوبنا ويجيرنا من مدلات فتن ما ظهر منها وما بطن. وأن الله يرزقنا القبول والإقبال والفوز برضا رب العالمين في الدين والدنيا والآخرة. وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان ومن يأتادون الرواه والقراءة في هذا المكان الشريف وتوفاهم الموت وأن الله الكريم يغفر لنا ولهم ويختم لنا بالحسنى وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. ربنا انفعنا بما علمتنا، ربي علمنا الذي ينفعنا، ربي فقهنا وفقه أهلنا. وقرابات لنا في ديننا مع أهل الكتر أنثى وذكر ربي وفقنا وفقهم لما ترددي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخلا تكيا لما نهضى بالخير ونفى كل شر ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأكر بالرضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل منون واغفر استر انت اكرم من ستر وصلاة الله تغشى مصطفاها من الى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الال الكرام شرفا وعلى الصحب مصابي الغرار اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم يا ربنا اعترفنا باننا اقترفنا واننا اسرفنا على لظى اشرفنا فتب علينا توبة تغسل لكل عوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولدينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نعظى بكل سول بالمصطفى الرسول نعظى بكل سول بالمصطفى الرسول نعظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد العبي وآله وصحبه عدادة الصحب والحمد للإله في البدء نائي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم Terima kasih atas perhatian para jemaah sekalian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wabirradha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.